benda yang menghilangkan akal fikiran jadi hitam hilang arak sebagai contoh orang Arab panggil gelaran arak adalah ummu lailah ibu bagi segala kegelapan arak sebab dia orang yang minum banyak dia akan terus black out black out gelap lail perkataan lail benda yang hitam jadi bila orang kata dia bahasa Arab ni mengambil perkataan lail jadi malam sebab asal malam adalah malam yang pekat hitam kegelapannya kalau tuan-tuan pernah berada di padang pasir yang tidak ada lampu apabila ataupun di tengah laut yang tidak ada lampu hanyalah rem cahaya rembulan akan tetapi kalaulah ditutupi dengan awan gelap sehinggakan tangan di depan pun sampai tak nampak. Itulah cahaya betul-betul kegelapan malam yang tak nampak apa-apa. Kita di Singapura atau anak-anak zaman ni mungkin tidak merasa keadaan sedemikian. Sebab saya rasa setiap inci ataupun pelusuk di Singapura memang dah diterangi dengan cahaya. Orang orang bahasa luar dia panggil light polluted, one of the highest light polluted atau light pollution country dekat in the world adalah Singapura salah satunya sebab penuh dengan lampu ada kebaikan cuma dari segi statistik kita antara negara yang terang benderang pada setiap waktu terang negara kita dari anak-anak tidak pernah merasa kegelapan malam yang betul-betul gelap sebab itu kalau balik kampung saya budak, -budak pun sekarang dah tak ada kampung dah rasa kegelapan jadi dalam bahasa Arab lail asal perkataan dia adalah gelap yang mana dia dijadikan perkataan malam. Allah bersumpah dengan waktu malam. Wallaili idza yaghsha. Apabila malam menjelma menyelubungi kegelapan malam. Itu pertama. Nomor dua, Allah bersumpah. Wan nahari idza tajalla. An-nahar adalah waktu siang. Allah bersumpah dengan waktu malam. Allah bersumpah dengan waktu siang. Nanti saya akan bilang kenapa Allah combinekan kedua-duanya. Allah bersumpah dengan sumpah dengan waktu malam nomor satu. Nomor dua Allah bersumpah wanahari demi hari waktu siang ida tajalla. Tajalla ni benda yang jelas nyata. Bila siang ni menjelma, dia akan menyinari benda-benda yang asalnya gelap di waktu malam terus menjadi nyata. Tajalla. Dalam bahasa Arab juga dipanggil perkataan jali. Sebab tu dalam orang yang baca Quran, dia kalau ada silap-silap dia panggil lahan, lahan jali atau lahan khafi. Betul lah ya, Ustaz, Farhan lah. Ya? Lahan lah, khafi dengan jali lawan dia, betul lah. Ya? lahan ni benda-benda yang bacaan dia ada yang tak kena, orang yang mahir akan dapat mendengarnya. jadi kalau kita orang biasa dengar, dia eh oh, sedap bacaannya berlagu ya. Tapi orang yang mahir, dia akan nampak. Ini silap ni. Ini ada lahan ni. Ada masalah dia Seorang imam, dia tak boleh ada lahan yang jali. Yang jelas. Sebab tu ada orang kata, eh macam mana dia jadi imam? Tak sedap ni. Komplain kat ustaz. Dia komplain kat saya. Pernah ada jemaah tu. Ustaz, macam mana Pak Haji ni boleh jadi imam? Pak Haji yang mana? Pak Haji yang ini. Dia baca ni ada salah ni. Kita dengar, tak ada salah. Tapi bila satu orang bawa, oh sedapnya bacaannya. Kita yang belajar akan dengar, ini tak boleh. Ini ada salah ni bacaan dia. Ha, jadi ada kesilapan dalam bacaan orang yang mahir. Contoh ada Ustaz Syahid, ada Ustaz Farhan, Ustaz Badrul Salam. Orang yang mahir bab tajwid, dia akan faham dalam bab ni. Contoh, ada seorang imam untuk baca, mendayu-dayu. Eh, apa akhir surah ni? akhir surah ni betul lah saya dengar waktu solat Jumaat eh contoh eh <tuh> eh uh. uh. okey inna yeah. hadza fi as-suhuf al suhufi ibrahima wa musa Allahu akbar kau dekat oh, sedapnya dengar betul kan mendayu-dayu suaranya bagus lenggoknya sedap tapi bagi orang yang belajar Tajid, dia kata ini silap kenapa suhufi ibra dua harakat hi dua harakat mu dua harakat sa Dua harakat juga. Tak boleh dipanjangkan. Sebab dia dua hara, harakat. Kalau bacaannya biasa. Maka dipanjangkan untuk mengenakan dengan lagu. Kenapa? Dia hujung surah. Nak, lepas tu nak takbir. Musa. Ada panjang bacaannya. Oh sedap dengan bacaan. Bagi orang yang belajar, dia akan kata, oh ni tak boleh. Baik. Jadi, ada namanya kesilapan-kesilapan yang khafi tersembunyi bagi imam kalau ada sikit-sikit kesilapan yang khafi ini dibolehkan tapi kalau jali kesilapannya jelas dari segi sebutan atau huruf panjang pendek tidak memberikan hak sesuatu huruf maka elok ditegur oleh orang yang mahir maka jali adalah jelas jadi tajalla menjadi jelas semua yang disinari waktu siang itu. Ha, tajalla daripada perkataan jali. Jadi malam yang menyelubungi kegelapan. Selubung semua kegelapan tak nampak apa-apa. Allah bersumpah nombor satu. Nombor dua, Allah bersumpah dengan waktu siang yang terang menderang menerangi segala yang ada di muka bumi ini. Nombor tiga, Allah bersumpah dengan dua makhluk yang lagi satu. وما خلق الذكر والأنثى dan diciptakannya الذكر أنثى الذكر أنثى ada yang kata zakar unsa ni berbalik kepada Adam dan Hawa. Dalam buku ni tak ada twist. Tapi sebahagian buku luar dia akan kata Allah menciptakan Adam dan Hawa. Zakar lelaki perempuan. Boleh juga digunakan jantan betina. Makhluk yang ada jantina. Allah jadikan makhluk itu makhluk yang berjantina, jantan dan betina, lelaki dan perempuan, Adam dan Hawa. Bermaksud manusia ini dicaptikan berbeza, lelaki perempuan fiziknya berbeza, kecenderungan berbeza, fitrahnya berbeza. Seperti perbezaan siang dan malam, totally malam ini berbeza, totally siang ini berbeza. Dalam Islam, siang bermula apabila terbit matahari, dan malam bermula apabila terbenam matahari dari segi bahasa spiritual apa-apa digambarkan dengan waktu malam dan kelam ini menunjuk kepada kegelapan hati terang benderang adalah cahaya yang menyinari keimanan itu dari segi falsafah spiritual so jadi kita dah bayangkan tiga ayat pertama walaili idza yaghsya Allah sumpah dengan waktu malam wan nahari idza tajalla Allah bersumpah dengan waktu siang Wa ma khalaqadh dhakara wal untha. Allah bersumpah dengan dalam wa ma khalaqa ni banyak dia punya tafsir ma adakah ma ni bermakna man? Allah bersumpah dengan siapa yang menciptakan lelaki dan perempuan. Berarti Allah bersumpah dengan dirinya sendiri. Lelaki dan perempuan. Makhluk malam siang tak sama, lelaki dan perempuan tak sama. Tiga ayat pertama, Allah sumpah dengan empat makhluk ini. Nak menarik perhatian yang membaca dan mendengar. Maka datang ayat keempat. Ini yang Allah nak sampaikan. Apa dia? Ja. <üfungan> <lasyata> A, inna sa'yakum la syatta. Inna sa'yakum la syatta. Inna sesungguhnya sa'yakum. Perjalanan kamu, usaha kamu, kepribadian atau perjalanan hidup kamu manusia lasyatta ini semua berbeza-beza. Allah nak beritahu kepada manusia, aku bersumpah demi malam, aku bersumpah demi siang, aku bersumpah dengan diriku yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ketahuilah bahawasanya manusia diciptakan dalam keadaan yang berbeza-beza. Innasayyakum lasyatta. Saya baca daripada buku. Ada yang berusaha ke arah kebajikan dan petunjuk. Manusia ada yang berusaha kepada kebajikan dan petunjuk. Ada pula yang berusaha ke arah kejahatan dan kesesatan. Manusia ini memang sangat berbeza-beza. Tak ada orang yang perjalanan hidupnya sama. Ada orang memang mu -mu, dia punya ke arah kebaikan. Ada yang ke arah keburukan. Ada di antara kamu mukmin yang ada juga di antara kamu kafir. Ada yang baik, ada yang jahat. Ada yang taat kepada Allah, ada yang derhaka kepada Allah. Begitulah seterusnya. Segala usaha manusia itu akan diberi pembalasan di hari akhirat. Sama ada syurga atau neraka. Dalam hubungan ini, Nabi Muhammad SAW bersabda, An-nasu ghadian famubata'un nafsahu famu'ati'uha wa ba'i'un nafsahu famubi'uha. Bererti, manusia itu menuju dua jalan. An-nasu ghadian kata Nabi manusia menuju kepada dua perjalanan radian famubta'un nafsahu ada yang membeli dirinya dari kebaikan famu'tiquha dan memerdekakannya daripada neraka maksud manusia ini adalah orang yang memiliki dan menjual dirinya ada orang dia beli maknanya dia miliki diri dia sendiri untuk membebaskan dirinya daripada belenggu neraka. Dan ada pula yang sanggup menjual dirinya sendiri dengan harta yang murah di dunia lalu memusnahkan kehidupannya sendiri. Jadi manusia ini ada dua pilihan. Sebab tu tuan-tuan, dulu kita saya belajar daripada guru-guru kami dahulu berjalan dengan guru saya. Guru saya ni muda, orang alim Hafal Quran umur baru tak sampai 10 tahun dah hafal Quran. Umur beberapa belas tahun dah naik mimbar. Di negara Arab ya, umur belasan tahun, belum 20 tahun, tempat masjid tu masjid kecil, tak ada imam. Jadi gurunya yang tua kata, "Nah, kau ambil budak ni jadi khutbah." Dia khutbah orang ramai. Bayangkan budak belasan tahun khutbah di negara bukan imam waktu ya, khutbah. Negara Arab untuk naik mimbar bukan perkara yang mudah. Dia khutbah, penuh orang memang pandai alim bijak bertutur suka berdakwah dengan orang muda dari kita budak-budak Singapura ni rapat dengan dia satu hari kita ikut dia kata Faisal panggil budak-budak Singapura lah aku nak ziarah guru aku mari ikut kita pun ziarah rumah gurunya bila ziarah rumah guru maknanya guru kami punya guru alim-alim akan tetapi ada orang kat situ dia tak suka belajar tapi suka khidmat ada yang bual merapik meraban tapi suka duduk dalam majlis ada yang buat perkara yang bukan perihal orang alim tapi duduk di majlis orang-orang baik. Jadi guru saya ni dia hafal Quran lah, dia muda kan. Kemudian duduk rumah guru dia, rumah guru dia penuh macam-macam jenis orang ada. Macam-macam jenis orang ada. Bukan sebab saya selalu duduk dalam majlis ilmu, majlis keramaian saya jarang duduk. Sebab kita bukannya kenal sangat kan, kena ada connection lah. Jadi guru saya ajak Mari Faizal, budak Singapura mari. Kita ikut rumah guru aku. Jumpa anak murid dia yang lain. Tapi yang favorite student ni guru saya. Bila duduk ni, ada yang berbual entah apa-apa kan. Tapi suka duduk belajar. Jadi guru saya dia complain dekat gurunya lah. Sebab guru saya punya guru ni dia busy kan. Dia kata kenapa engkau uh, apa, yelah. Kenapa orang-orang ni dia buat benda ni kata guru saya. Kan lagi bagus dia hafal Quran, belajar kitab. Sebab rugi ya lah. awak duduk dengan orang alim tapi tak ambil manfaat sebanyaknya. Guru kami ni alim, alim. Bila cakap alim ni susah nak bayangkan eh, sebab susah saya nak. Saya takut apa yang saya sampaikan tak sampai ke level kealiman dia. Alim, alim. Saya bawa dua tiga tok guru pondok Malaysia yang alim duduk dengan orang ni semua akan terdiam dan mendengarkan sampai tak berkata apa-apa. Bayangkan ya. Alim alim. Jadi guru saya dia kata, kau duduk dengan orang yang besar begini tapi tak memanfaatkan sebaiknya, tak belajar Quran daripada dia, tak belajar tafsir, tak belajar hadis dan sebagainya. Kenapa? jadi guru tua ni kata, ya fulan dia kata wahai pemuda Allah ciptakan dunia ni dengan berbagai-bagai warna dan buntuk. Semuanya berbeza-beza. Tak boleh semua orang macam kau seorang aja. Maksud dia, engkau dengan aku adalah orang yang mempelajari ilmu. Hadisnya, tasawufnya, Qur'annya, suluknya. Majlis zikir di waktu malam engkau ada memang ada majlis khas dengan aku. Tapi ini majlis umum. Orang daripada semua pelosok akan datang dan berbelajar, mungkin tak hafal pun duduk ketawa-ketawa. Tapi ini cara aku dengan masyarakat. Semua orang ada cara masing-masing dengan warna yang berbeza-beza. Saya kata itu oh, subhanallah. Tapi dia kata satu je, tujuan semua adalah sama. Untuk sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita dalam dunia begitu juga. Ada orang khidmat dengan untuk Allah macam saya berada di atas kerusi menyampaikan apa yang saya diajarkan. Ada yang berkhidmat di jalan Allah dengan membetulkan segala kebaikan-kebaikan yang ada di masjid sebagai contoh. Ada yang dekatkan diri kepada Allah dengan banyak menderma dan sembahyang. Jadi perjalanan hidup ni semua berbagai-bagai memang Allah ciptakan begitu. Dari situlah kita boleh tahu siapa yang lebih baik di sisi Allah di hari kiamat. Sebab manusia memang berbeza-beza dan tidak pernah sama. Siang dan malam tak pernah sama. Lelaki dan perempuan tak pernah sama. Kerana Allah berkata, sesungguhnya manusia semua ada perjalanan yang berbeza-beza dalam kehidupan hidup masing-masing. Dalam kehidupan hidup masing-masing. Kemudian datang kisah seterusnya. Allah kata, Inna sa'yakum la syatta. Perjalanan kamu berbeza-beza. Nah, cerita dia dekat sini. Fa'amma man a'ta wa Barang siapa yang memberi dan juga bertakwa wa bil husna. Tadi Allah katakan manusia perjalanannya berbeza, ini kategori pertama. Ada tiga kriteria. Yang pertama, mereka yang aqta wattaqa wa bil husna. Ada tiga karakter kriteria bagi golongan yang pertama. Yang pertama adalah aqta. Dalam translation ataupun tafsir ditulis memberi orang yang sedekah. Dalam tafsir yang lain ada yang kata akta adalah yang menyerahkan dirinya sendiri untuk Islam. Ha, dia kata siapa yang memberi? Satu tafsir mengatakan memberikan harta. Dalam tafsir yang lain siapa yang memberikan dirinya untuk jalan Allah? Maka dia telah menyerahkan segala kehidupannya untuk Allah. Wattaqa dan juga bertakwa kepada Allah. Aqta, sedekah, amalan luaran. Taqwa, amalan dalaman. Dua-dua kena seiringan. Orang tidak boleh mengaku dia Islam hanya dengan apa yang ada dalaman tapi luarannya. Orang tidak boleh mengaku dia orang baik, luaran saja baik, dalaman dia tidak baik. Fa'amma man aqta. Yang memberi, menolong mengeluarkan harta. Wattaqa yang bertakwa kepada Allah. Wasaddaqa bil husna serta membenarkan yang baik. Husna adalah kalimah muannas. Feminine word daripada ahsan yang paling baik. Husna yang paling baik. Ada beberapa tafsir, ada yang kata benda yang paling baik adalah kalimah la ilaha illallah. Maknanya orang itu dia betul-betul mempercayai kalimah la ilaha illallah. Maknanya berada di jalan landasan yang betul. Tiga, akta, wa saddaqah bil husna. Apa dia dapat? Tiga kriteria ni kalau orang tu pegang fasanuyassiruhu lil yusra kata Allah kami kami akan memudahkan perjalanan dia ke arah perkara yang mudah maknanya kalau Allah dah sayang seseorang hamba nescaya perjalanan hidup dia mudah apabila Allah sayang seorang hamba kalau dia buat baik dan jujur terhadap Allah Allah akan sayang seorang hamba jika Allah telah sayang Allah akan panggil Jibril. Ya Jibril, inni uhibbu fulanan. Wahai Jibril, aku sayang akan fulan tersebut. Mudah-mudahan kita disayangi Allah. Itu je yang kita nak. Banyak benda dalam dunia. Apa yang kita nak, Allah sayang. Orang lain tak tahu tak apa. Allah yang akan tahu. Makanya, kalau Allah sayang, Allah akan panggil Jibril. Ya Jibril, inni uhibbu fulanan. Wahai Jibril, aku sayang kepada si fulan. Fa'ahibbah maka kamu kena sayang orang ini maka jibril pun mengaku yang dia sayang hamba tersebut apabila jibril sayang hamba tersebut jibril akan memanggil segala ahli langit wahai ahli langit Allah sayang fulan aku sayang fulan maka kalian semua sayanglah kepada orang tersebut sayanglah kepada orang tersebut maka segala ahli langit pun menyayangi orang tersebut apabila segala ahli langit telah sayangi orang tersebut maka akan diberikan kabul hidupnya di dunia. Ini dia fasanu yassiruhu yusra. Segala kebaikan kami akan mudahkan perjalanan dia untuk kebaikan. Ingat ya, mudah perjalanan bukan bererti tiada rintangan. Kerana di sebalik rintangan dan ujian di situlah terdapat ketetapan dan juga kesabaran dan juga pahala di sebalik setiap ujian sebab tu apabila kita kata kemudahan ketenangan yang diraih para sahabat zaman dahulu bukan bererti mereka tak diberi ujian. Kita tahu yang paling susah diberi ujian adalah nabi dan orang-orang ada sekeliling nabi. Sebab itu benda momen yang paling susah. Sebab tu tuan-tuan always remember this ya. Oh, kita baca kisah sahabat, kita baca kisah Nabi. Oh, Masya Allah, bestnya hidup ketika wahyu turun. Tuan-tuan, betapa susahnya hidup zaman tu. it's not really easy. Saya kasih awak contoh. Kita nak cakap kepada benda-benda yang mudah, tuan-tuan, kita lebih mudah daripada zaman tu. Sebab apa? Hari ini, kalau contoh lah, contoh kita kata ya. Kalau nak buat benda tak baik, semua orang tahu apa baik, apa tak baik. Zaman tu masih lagi nak pisah mana baik, mana tak baik. Contoh, adalah contoh uh, ini maaf ya walaupun di masjid since tak ada live hari ini saya boleh cakap hari <laughs> tak ada live ada live saya tak cakap benda ni contoh rumah pelacuran contoh maaf ya yang lebih berumur daripada saya hari ini jelas betul ya di manakah red light district oh jelas ini yang berlesen negara kita masih lagi menganggap benda ni benda yang tak baik maka disembunyikan dikhaskan Perlesenan juga seperti sekian-sekian yang kita tak berapa faham, tapi ada. Siapa pergi sana tempat tak baik. Apabila sahabat Nabi, ayat zina turun, jangan kita fikir keadaan dah tenang setenang-tenangnya. Oh tidak. Even dekat negara Arab, jahiliyah, jahiliyah. Ada rumah-rumah yang menyediakan dan you cannot imagine ya, sebab hari ini you bila cakap pasal negara Arab, kita akan cakap pasal orang berarab yang agama. Ini sebelum datang Islam, they know nothing about civilized punya ketamadunan. Maka, normal untuk seorang lelaki bersatu dengan wanita yang bukan mahram dan dibayar dan ada rumah pusat-pusat sedemikian yang dihiasi dengan daun-daun supaya orang tahu. Ah, ha, dulu tak ada signboard kan? Jadi oh ni tempat ni, ini tempat ni, ini tempat ni. Apabila ayat, kamu ingat senang ke semua orang untuk pegang dan mengatakan ini haram Hanya boleh bersatu dengan seorang wanita yang telah kamu bayar maharnya Minta izin daripada ayahnya bersaksikan dua orang lelaki dan seterusnya Satu, dua, tiga, empat sahaja tak boleh lebih daripada empat haram yang kelima Five years back, aku nak dengan mana-mana perempuan aku boleh dapat Hanya perlu bayar dan ada tempat khas untuk benda tu Yes, benda tu ada di Mekah Apabila masuk Islam, pindah Madinah, ayat bukan senang. Sebab tu tuan-tuan kena faham, ada satu kali seorang budak muda datang jumpa Rasulullah. Kita nak cakap pasal fasalnya si untuk memudahkan perjalanan. Sahabatnya perjalanan bukan mudah sebab mereka berada di zaman yang paling indah dan pahala yang paling besar. Tuan-tuan bayangkan, kalau tuan-tuan dengar ni hari ini, kita akan... Macam bahasa kasar ni macam nak sebab sebab apa? Kita anggap benda ni biadab di zaman ini. Tapi bila saya baca hadis ni, ini adalah very genuine. Satu budak muda datang jumpa Rasulullah, ayat zina dah turun dan dia kata apa tahu? Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, izan li biz zina. Wahai Rasulullah, dia tak kata apa hukum zina, dia tak kata boleh tak berzina, dia tak kata kalau berzina macam mana. Dia kata apa tahu? Aku minta izin untuk berzina that it happened eh, kepada nabi nabi bila saya baca ni motor subhanallah oh, bayangkan kalau satu orang datang dia datang depan ustaz sekarang ni saya nak minta izin lah. boleh tak saya berzina agaknya ustaz syahid tu sudah flying kick dia kan <laughs> ini datangnya pun rasulullah dan sahabat lain semua tengok dia macam apa yang kau tanya depan rasul begini jadi boleh bayangkan ya dia tanya depan orang ramai wahai rasulullah izinkan aku untuk berzina semua sahabat-sahabat tengok macam nak terkam muka dia. So Nabi cakap apa dengan dia? Apa saya nak kata adalah zaman tu walaupun ayat dah turun, mereka masih ada lagi ujian. Dia bukan macam satu ayat turun, semua disirami rahmat. Tidak, ujian tetap ada. Luaran, dalaman. Lebih-lebih lagi orang muda yang jiwanya sedang bergelora. Lima tahun lepas aku boleh ada segala-galanya. Hari ini semuanya disekat kerana aku menyerahkan diriku kepada Allah. Aqta wattaqa. Aku menyerahkan diriku kepada Allah. Aku bertakwa kepada Allah. Aku percaya dan beriman kepada husna, kepada satu perkara yang paling baik iaitu la ilaha illallah. Allah senangkan perjalanan hidupku. Betul. Kalau aku dah lepas segala ujian. Apa ujian dia adalah jiwa bergelora, tak dapat bersatu dengan seorang wanita kecuali dengan perkahwinan, nak berzina. Oh istilah zina dah turun. Oh ini rupanya zina. Wahai Rasulullah, aku nak berzina izinkan. Tengok Rasul punya bijak ya tuan-tuan. Orang sekarang, oh jangan, aku doakan kau, kau balik. Tidak, Rasul ada dua benda. Dan this is very important untuk anak-anak muda hari ini. Anak muda adalah orang yang berfikir. Maka tidak boleh cukup dengan hanya memberikan, bacakan air, doakan, semayang hajat. Bagus, tak ada masalah. Tapi perlu ada pelajaran daripada orang yang dipercayai. Nabi kasih dua ilmu yang paling penting. Nabi tanya budak ni, jadi kalau you belajar counselling, dia akan dissect apa yang Nabi buat dan akan cakap semua teori dia ada zaman ni dan Rasul did well pada zaman tu. Of course, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi tanya kepada wahai budak, atuhibbuhu, atuhibbuhu li ummik. Adakah kamu suka kalau orang buat tak baik kepada mak kau sendiri? Kau balik rumah ada orang berzina dengan mak kau, buat sesuatu dengan mak kau. Dia kata, la ya Rasulullah, fidaka ya Rasulullah. Rasulullah aku tidak suka. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, wa kadzalika an-nas la li ummihim orang lain pun tak suka kalau benda tu berlaku kepada mak mereka tak cukup dengan tu nabi puk lagi nabi tanya lagi nabi dig lagi nabi kata adakah kau suka kalau perkara ni berlaku kepada anak perempuan kau sendiri libanatika kata dia ya rasulullah tidak kata, kata Rasulullah wa kadzalika an-nasu la yuhibbunahu li banatihim ketahuilah orang lain kalau kamu berzina dengan anak-anak dia orang lain pun tak suka benda ni berlaku kepada anak mereka kamu pun tak suka berlaku kepada anak kamu tak cukup nabi tanya lagi uh, li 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 li, li ukhtika kepada kakak atau adik perempuan kamu tidak Rasulullah orang lain pun tak suka kata nabi nombor empat ammatika makcik kamu dari sebelah bapa khalatika makcik kamu dari sebelah ibu nabi make him think dan nabi cover all angle sampai budak tu akan mengata betul Rasulullah believe me aku tak akan buat sebab aku tak suka orang buat kepada keluargaku untuk melakukan tak baik kepada perempuan-perempuan dalam keluargaku so nabi kasih dia pelajaran sampai mengatakan kamu kena setuju apa yang aku cakap So it's a very good counselling punya moment Nabi dengan budak tu. So, awak baca hadis, awak akan dapat dia punya conversation dan ulama scholar dah dissect apa yang Nabi buat pada ketika itu. Nombor satu, make sure yang macam hari ni kan counselling jumpa cikgu dan sebagainya. Rasul, make sure yang you, I need you to understand from my view. But kalau Nabi cakap, wahai Rasulullah, izinkan aku zina. Nabi kata, siapa zina masuk neraka? Dah. Boleh. Tapi no, ini orang muda. Dia sedang bergelora. Bukan Abu Bakar yang tanya, bukan Umar yang tanya. Kalau Abu Bakar Umar, Abu Bakar Umar ini haram. Mereka akan buang segala-galanya. Because ini Abu Bakar Umar, ini budak muda. Maka kamu fikirkan, kamu fikir. Kalaulah bayangkan mak kamu, bayangkan adik kamu. Tekan, tekan, tekan. Last kali budak ni kata, memang aku dah tak nak lagi. Tapi tak cukup dengan tu. Nabi baru tutup dengan doa. Lepas tu ni dua-dua penting. Usaha doa tak boleh lepas. Nabi pegang dada dia, dan Nabi doa. Dan doa ni tuan-tuan boleh baca. Ulama kata doa ni bagus untuk baca untuk anak-anak untuk protect daripada zina dan sebagainya ataupun daripada maksiat. Tapi orang kita dia hanya ambil yang doa, tinggalkan usaha untuk nasihat dan faham. Ini yang dah hard part dia. So Nabi letak tangan dekat dada dia, Nabi baca, apa? Uh, Allahumma tahhir qalbah waghfir zambah wa hassin farjah tiga dia letak tangan atas pemuda tersebut ya Allah sucikanlah hatinya ampunkan dosanya peliharalah kemaluan atau kehormatannya Nabi angkat tangan murad tu kata tidaklah bila Nabi mengangkat tangan tidaklah benda zina itu benda yang paling dibenci oleh aku sejak hari itu tengok aja the work work both effort nak kena ada satu adalah make sure berbual dengan mereka. Dialog